Sampun. Cabaran hari ini, mereka akan diberi digalaskan tanggungjawab untuk pergandingan dengan FIA, di mana dia akan interview peserta-peserta Maharaja Lawak musim panas. So, daripada itu kita akan menilai macam mana performance dia. So, dari situ mereka akan diberi markah. Nervous sikit sebab benda baru kita nak belajar. Jomi, nervous. Maharaja Lawak Mega 2014 Kerusi. Dan nama saya Zoe daripada Penyampai Talk Malaysia Era. Dan sekarang kita kumpulan Mamus. Bersama dengan Radin, dan mula-mula saya fikir macam memang banyak cabar, saya tak sangka saya boleh menang. Sebab setiap pelawak tu dia ada personaliti sendiri, jadi bila dah bercampur, bila kita nak interview tu, saya takutlah kalau saya tak boleh nak masuk ke, saya tak kelakar ke, tapi alhamdulillah saya berjalan dengan lancar. Dan terima kasih kepada juri yang memilih saya. Jangan lupa undi saya, Hani Fazil. Alhamdulillah untuk tahun hari ini, akhirnya saya dan Hani Fazil mendapat kata peserta yang terbaik lah untuk hari ini. Alhamdulillah sangat-sangat, dan jangan lupa bagi saya di www.era.fm sebagai penyampai Top Malaysia.